and hi guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai development of ovule and the formation of female gamete. Di mana untuk perkara ini dia akan berlaku dekat kita punya female gametophyte, iaitu female gametophyte ini dia akan menghasilkan egg producing structure. Okey, so maksudnya dia punya structure itu akan menghasilkan telur. Okey, so di mana structure ini kita bagi sebagai embryo sac. Okey, di mana embryo sac ini dia berlaku dalam ovule di dalam kita punya ovari. Okey, banyak terminologi kat sini. So kita kena faham satu-satu. Sebelum itu, baiklah kita mengenali kita punya structure of ovule. Okey, sebelum kita tahu structure of ovule, kita pergi kepada apa nama proses ini. Okey. So development of ovule and embryo sac ini kita panggil sebagai megasporogenesis. Megasporogenesis di mana dia akan menghasilkan ovule dan embryo sac di mana di dalam itu akan menghasilkan female gamete. Okey, dia akan form female gamete yang kita panggil sebagai megagametogenesis. Okey. Okey, so kita boleh bezakan lelaki dengan perempuan itu dari segi terminologi je. Kalau lelaki dia kecil dan bagi mikro dan perempuan kita bagi sebagai mega. Okey. So kita pergi kepada structure of ovule. Okey, structure of ovule ini apa yang berlaku adalah female gametophyte ataupun gamet yang kita nak bentuk ini dia berada di dalam kita punya ovules, di mana ovules ini terletak di dalam kita punya ovari. Okey, so di dalam ovari kita ni dia akan ada one or more ovules untuk develop. Okey, di mana setiap ovule ini dia akan terattach ataupun attach dengan ovary wall yang kita panggil sebagai funicle. So funicle ini adalah tempat dia pegang kita punya ovule. Okey, ovulic ovary wall yang kita bagi sebagai funicle ataupun kita bagi sebagai shock stop. Okey. So di mana dekat dalam kita punya ovule ini dia punya main body dia kita panggil sebagai nucellus. Okey, nucellus di mana nucellus ini dia akan dilindungi dengan two sheath ataupun dua layer of integument. Okey, integument di mana dekat hujung dia tu dia akan ada small pore yang kecil yang kita panggil sebagai micropyle. Micropyle dekat hujung. Okey, ini tempat di mana nanti telur akan mendapat kata sperm daripada kita punya tube cell tadi, dan di ada end kita panggil sebagai chalaza. Chalaza. Okey, so macam mana embryo sac ini terbentuk? So embryo sac ini dia mesti develop di dalam ovule dalam kita punya ovari. So mana dalam ovule kita ini dia ada banyak megasporangium. Okey, megasporangium. Okay, dalam megasporangium ini akan ada banyak diploid cell yang kita bagi sebagai megasporocyte. Megasporocyte. So apa yang berlaku adalah megasporocyte ini dia akan divide by meiosis, dan again kalau meiosis berlaku dia akan menghasilkan 4 sel yang kita panggil sebagai megaspore. Okey, tetapi tak semua akan survive. So usually akan satu ataupun kalau lebih-lebih pun dua, tapi selalunya satu. Okey, so di mana megaspore ini dia akan divide by mitosis 3 kali lagi. So bila 3 kali, 1 jadi 2, 2 jadi 4, dan mana 4 akan menjadi 8. Di mana dia akan membentuk 8 haploid nuclei. 8 haploid nuclei. So di mana dia akan berlakunya membrane partition, di mana ini kita bagi sebagai multicellular female gametophyte yang kita bagi sebagai embryo sac. So dalam embryo sac ini akan ada 8 biji 8 haploid nuclei. Okey, di mana 8 biji telur ini ataupun haploid cell ini dia akan membentuk beberapa benda, iaitu at one end of the egg akan membentuk kita bagi sebagai synergid. Okey, synergid, especially dekat hujung kita punya micropyle itu. Function synergid ini adalah untuk function in attraction and guidance of the pollen tube. So pollen tube tu kalau nak pergi ke kita punya embryo sac, dia akan dibantu oleh synergid. Dan seterusnya kita ada 3 antipodal dekat atas sekali. Okey, ini function dia kita tak tahu function dia apa. Okey, mungkin ada function-function yang lebih mendalam. Kalau kamu baca di jurnal mungkin ada orang dah kaji dah. Okey, seterusnya dekat tengah-tengah dia akan ada 2 polar nuclei. Okey, 2 polar nuclei at the center of embryo sac that share the cytoplasm. So maksudnya dia berkongsi cytoplasm, dan di mana dekat ujung sekali itu akan ada satu telur. Satu telur ini digunakan untuk berlakunya fertilization. Fertilization. Yang kita akan bincang seterusnya yang kita bagi sebagai double fertilization. Double fertilization. Itu saja untuk development of embryo sac. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.